pokok durian di Sawjana Utama, Sungai Buloh, Kepung. Dia terletak tepi jalan utama. So kalau siapa-siapa yang datang Sawjana Utama, bolehlah singgah sini. Macam-macam jenis durian ada. Tepi jalan je pokok ni. Nak makan sini pun boleh. Petang-petang macam ni orang ramai. So kalau nak makan sini, kita boleh makan. Pilih ya, pilih. Jom kita tengok. Ni durian kampung, 4 biji RM50, 6 biji RM50. Yang ni ada 3 biji RM50. Ni di 24 lah. Okey, di 24, 4 biji RM50. Tapi saiz kecil-kecil lah ni. Lebih kurang dalam setengah kilo sebiji. Ini kampung. Kampung. Kampung pun kuning eh. Kampung macam-macam lah. Ya, ada kuning, ada putih lah. Oh, cantik isi dia. Kampung buah Pahang, raup kan ni? Raup. Ya, ni sekilo 15. Cak Mia sekilo 12. Nah, Cak Mia ni sebenarnya buah kawin campur lah. So, sana ada udang merah sekilo 20. IOI dengan D2 sekilo 25. Ini ada TK. TK RM25 sekilo. Musang King. Musang King eh? Oh, isi Musang King. Bagi 2 biji pula Musang King ni. Bagi 2 biji bang ni. Pasti yang jangan elok-elok kasi bang ni, yang elok-elok. Bang. Okay, bang eh. 35 sekilo. 35. Abang kita ni tu ke bos. Okay. Bayar transfer bang? Transfer. Ah, boleh bang. Oh, transfer boleh. Ah, canggih jual durian sekarang. Ni siap pack ah. Ni orang minta buka lah ni. Orang minta buka ah. Oh, ni abang di bahagian buka buah ni. Okey bang. Ni apa kampung? Eh, di 24. Wah, cantik isi eh. Ini orang minta buka ke? Memang buka siap-siap ni. Itu penuh penuh bekas ni berapa? Penuh bekas berapa? Tengok isi ya. Tengok isi. Oi, pandai isi. Ya, bersih ya. Saya tak pandai buka durian, makan durian pandai lah. Biasalah bang, saya pun sama. Ha. Tangan tak larat nak buka. Abang beli ke ni? Ha, saya beli. Oh. Di 24. Oh, buat minum. Tak payah, pakai bekas tu je, tuang air dalam bekas tu. Yeah. Wah.
Makan durian, bang. Wuh, ya sih. Sedap, eh. Ini pun si kecil ini makan durian aja. Ada lagi tu, boleh buka. Selalu makan ke sini? Baru sampai di rumah apa kat sini. Oh, daripada mana? Tengok besar kedai ni. Bangi, dekat je. Tak ramai juga orang sini. Semalam saya dah lalu sini. Sedapnya makan durian. Sedap? Comot mulut. Ni kakak pun, tengok. Nak lagi? Suka durian? Suka tak? Suka tak? Tengok mulut dia. Kakak lah orang ni. Sukalah, eh. Banyak durian Pahang ni. Cukup ke 3 biji? Dia 24. Ni buah Pahang eh? Tengok dia punya isi. Dalam jamin semua isi durian kak? Oh, banyak buah ha. Hari-hari ambil ni. Biasa ambil dia sikit, bang. Sikit lah. Ya. Biasa 5 tan. Oh, 5 tan sekali turun. Oh, dahsyat. Sekarang kurang lah. Tapi yalah, yang ni kurang. Hari kurang, tu masa kurang. Masa bulan 6, bulan 7 hari tu pun slow je. Banyak. Singgah-singgah dekat Sarjana Utama. Tepi jalan je ni. Macam-macam jenis durian ada. Kalau musim durian belah-belah Paya Jaras, belah Sungai Buloh, memang meriah lah. Banyak pot-pot jualan durian. Satu inci tu kuning tu. Mantap, mantap. Tengok sikit, tengok sikit. Kita buat durian tak tahu tapi ini apa? Kampung kahwin ke? Kampung kahwin. Kampung kahwin ke? Madu. Kampung kahwin boleh, abang kahwin ha susah. Boleh ke? Boleh. Ada tak boleh. Boleh.